Nah. Oh. Eh. Yang pagi-pagi amat dia yang. Oh, tidur dia. Oh, tidur dia. Hi. Tiak. Gigi. Gigi. Ush. Asyik ah. Gigi. Tidur ke apa ni? Dek. Oi. Oh. Mata. Hi, mata dia. Oh, mata dia. Tengok ni mata. Mata. Hi, nampak tu. Nampak. Cak. Cak. Nampak. Cak. Cak eh. Salah pula. Cak. Nampak cak. Cak. Gigi. Apa ni yang? Gigi. Gigi. Duduk. Dah. Hit. Mata. Kat mata, cak. Kat telinga. Kat mulut dia. Bek. Ih, ada bunyi lah. Dik. Rhea Aurora. Hey. Boom. Good now lah.